detik permulaan perkiraan tahun Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia dan salam sejahtera. Lebih dahulu terima kasih kepada rakan-rakan semua yang sudi menyaksikan kami di media sosial rasmi Yadim Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia dan pada kali ini kami membawakan kepada anda slot khas bersama yang dipertua Yadim Iaitu yang berbahagia Ustaz Nasaruddin bin Hassan. Jadi kita akan lebih kurang satu jam akan bersama dengan yang di-Pertua Yadim. Saya akan berborak-borak dengan beliau, bersembang-sembang, bertanya-tanya soalan-soalan yang mungkin jadi persoalan di kalangan masyarakat, di kalangan netizen. Hari ini insyaAllah saya akan sampaikan soalan-soalan tersebut sendiri kepada tuan tubuhnya sendiri iaitu yang bagi ustaz Nasarudin. Jadi alhamdulillah bersama-sama dengan saya alah ustaz Nasarudin. Terima kasih ustaz kerana sudi bersama dengan slot kita pada kali ini. Terlebih dahulu saya secara peribadi nak ucapkan tahniah secara lah. Kita dah ucap tahniah dah melalui media dan sebagainya tapi tahniah secara berdepan dengan ustaz sendiri kan alhamdulillah. Terima. Jadi pertama sekali Uh, mungkin rakan-rakan kita di luar sana uh, nak tahulah uh, sedikit latar belakang Ustaz kan. Uh, memang kita tahu kita kenal Ustaz dulu uh, di parlimen, uh, apa ni, aktif dalam uh, pertubuhan politik uh, dan sekarang ni sebagai YDP. Jadi mungkin sebagai mukadimah Ustaz boleh kongsikan sikit. Uh, ada orang kata ada, Ustaz bukan Pahang, Ustaz Terengganu. Ada orang kata tak, Ustaz memang di Kuantan kan bukan Terengganu. Ha, jadi mungkin ustaz sendiri boleh ceritakan sikit latar belakang ustaz. Alhamdulillah eh uh, Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi ajma'in. Sebagai uh, menjelaskan latar belakang mm -hmm. ataupun uh, sedikit mengenai diri saya. Mm -hmm. uh, sebagaimana yang disebutkan tadi memang saya dilahirkan di negeri Terengganu. Hmm. Maknanya IC itu kok 11lah. Ah <laughs> uh, dibesuk, Di ha, eh. Betul sangkaan saya ustaz. Yeah. Ha dia orang tak percaya dia kata tak, dia faham. <laughs> Cuma dibesuk. mungkin orang Terengganu ni uh, sebahagiannya <laughs> dulu-dululah ceritanya yeah. dia tak buat nak Hmm. nak mengaku uh, Besut tu bahagian Terengganu sehingga kawan-kawan buat gurau-gurau dia kata ini Republic of Besut <laughs> sebab dia dalam negeri Terengganu tapi bahasa uh, dialek hariannya hmm. ialah Kelantan hmm, Kelantan. Nah, kemudian hmm. uh, saya dilahirkan tahun 70 hmm. uh, tanggal 24 uh, November hmm. di Kampung Batu 13 Besut hmm. Terengganu. Kampung Batu 13 ni popular sebab yeah. dia itu kampung Ayah Pet. Ah. <laughs> Ayah Finn memang Masyurlah Masyur. sebagai ah. uh, Satu figure yang telah Menggemparkan tanah air dengan ajaran yang dibawanya Betul uh, Kemudian saya berhijrah Ke negeri Pahang mm -hmm. uh, Mengikuti Keluarga sejak mm -hmm. berusia Dua tahun lagi oh. uh, Sebab tu sebahagian orang Pahang Klaim uh, saya orang Pahang lah. yeah. <laughs> Sebab dua tahun umur telah berada hmm. di negeri Pahang Hmm Alhamdulillah, uh, kemudiannya mendapat pendidikan uh, awal seperti biasa di sekolah rendah, di hmm. sekolah menengah. Hmm. Cuma saya berhenti di peringkat pengajian SRP pada waktu itu. Hmm. Selepas SRP saya terus tukar channel hmm. daripada pengajian biasa pergi ke hmm. pengajian pondok, aliran ya, agama, agama. Uh, pengajian tradisional, hmm. uh, pondok di Pasir Tumbuh, Kelantan. Kelantan. Kemudiannya saya sambung pengajian ke Damaskus Syria, Syria di Ma'had uh, Fathul Islami di hmm. Damaskus Syria. Hmm. Uh, kemudiannya saya melangsungkan pengajian ke Al Azhar lah. Ya. Uh, di hmm. Universiti Al Azhar di Tontoh. Tontoh. Mungkin oh, khususan di apa tu Ustaz di Tontoh? Uh, saya Usuluddin. Mungkin hmm. di situlah kawan-kawan panggil hmm. saya Tontowi. Tontowi. Tonto. <laughs> Bahasa belajar di Tontoh. Ah. Hmm. dia ada sejarah dia lah hmm. uh, hmm. waktu itu kebetulan ada tiga Nasruddin sama nama hmm. uh, saya Nasruddin Hassan kemudian Nasruddin Daud eskor uh, hmm. kerajaan hmm. negeri Kelantan kemudian, semua figura politik yang hebat yeah. kemudian seorang lagi uh, orang Kemboja hmm. uh, Nasruddin Nasruddin Adi kalau tak silap mm. saya. Jadi apabila pelajar-pelajar nak buat program, nak jemput Ustaz Nasruddin dia akan tanya Nasruddin mana. Ha. Ah. So untuk lebih mudah dia panggil Nasruddin mm. Tontor sebab saya belajar mm. di Tontor mm. Di situ lekat Tontowi. Hmm. Uh, kemudian saya grad tahun 98. Hmm. Uh, balik ke tanah air, terus saya berkecimpung sepenuh masa uh, bersama dengan Parti Islam Semalaysia PAS. Yeah. Sejak daripada tahun 98 sehinggalah mm. Uh, Sekaranglah. nama mm -hmm. Maknanya saya tidak uh, tidak tidak pernah uh, bekerja di mana-mana yeah. agensi sehingga mm -hmm. kini saya ditaklif dan diamanahkan sebagai yang dipertua YADIM. Mm -hmm. Alhamdulillah. Uh, dari segi kecenderungan politik saya, uh, mungkin uh, di kalangan uh, netizen, rakan-rakan anak-anak muda kita kan, uh, minat untuk berkecimpung dalam dunia politik itu. Uh, adakah perlu dipupuk ataupun memang sejarah keluarga Ustaz, latar belakang keluarga Ustaz memang uh, tegar dalam politik ataupun bagaimana Ustaz mungkin boleh kongsikan? Ya, uh, penglibatan saya dalam politik ini adalah hasil daripada kesedaran tahun 85. Hmm. 85 ni adalah uh, tahun yang berlakunya peristiwa memali hmm. di Kedah. Yeah. Kemudian dia juga adalah tahun yang menyaksikan berlakunya kebangkitan gerakan Islam di blok Nusantara termasuk negara kita. Mm -hmm. Jadi waktu itu anak-anak muda di kalangan mahasiswa, di kalangan santri-santri yeah. pondok dan sebagainya mm. memang mm. Uh, mengikuti gelombang kebangkitan. Yeah. Uh, dan pada waktu itu uh, tentu saja figure yang uh, menjadi ikon ataupun idola kami anak-anak muda ialah mm. uh, yang berhormat Datuk Seri Tuan Guru Presiden dan uh, Presiden Pakat. Ketiga itu uh, Fadil Noor. Masa tu uh, kalau tak silap saya uh, almarhum Ustaz Rawa Yusuf Rawah. Jadi presiden. Ya. Mm -hmm. nah, jadi uh, Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang presiden mm -hmm. pas sekarang. Sekarang. Uh, waktu tu dia adalah figure yang baru balik daripada uh, pada Mesir. Mm -hmm. Kemudian namanya memang Uh, Melutuplah era ya. awal 80-an. Uh -huh. Jadi menyebabkan anak-anak muda menyertai gerakan Islam ya. dengan aura kebangkitan uh -huh. yang dibawa daripada Rusila para orang okay. itu. Jadi uh, saya menyertaiinya alah dengan kesedaran untuk bersama dengan gerakan Islam uh -huh. dan uh, menyertai aktiviti-aktiviti dakwah lah. Ya. Jadi uh, Ustaz uh, daripada seorang uh, politician, ahli politik sekarang ustaz diberi kepercayaan dipilih dan diberi tanggungjawab untuk mengetuai satu organisasi uh, badan dakwah uh, di peringkat persekutuan ini Yadim eh uh, bagaimana ustaz melihat uh, dalam uh, dunia politik uh, kepimpinan dalam dunia politik dengan kepimpinan dalam dunia organisasi ini adakah suatu yang berbeza yeah. ataupun bagaimana ustaz nak menghadapinya Ya yeah, alhamdulillah uh, sebenarnya tak jauh hmm. uh, sempadan antara yeah. politik dengan dakwah. Mm -hmm. Apabila kita uh, memahami bahawa ini adalah satu konteks yang uh, terlalu rapat mm -hmm. dan saling mm -hmm. perlu-memerlu mm -hmm. antara satu yeah. sama lain. Mm. Sebagai contoh, saya ambil ialah batang tubuh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang uh, nabi yang diutuskan oleh Allah untuk hmm. menyampaikan risalah Islam, hmm. berdakwah mengajak manusia kembali kepada ajaran tauhid. Betul. Dalam masa yang sama nabi juga adalah seorang pemerintah dan pentadbir yang mengurus uh, kerajaan. Betul. Ya. Maka itu uh, kerajaan Madinalah ya. yang awal ditubuhkan selepas hmm. uh, peristiwa hijrah. Hmm. Jadi artinya Uh, dakwah hmm. dan politik itu tidak berpisah sebenarnya Betul. Hmm. asal saja ia diurus hmm. mengikuti landasan Islam hmm. uh, yang ya. memisahkan itu ialah fahaman sekular hmm. uh, dengan menggunakan kaedah politik suku, agama suku hmm. ataupun Fasluddin Anil Hayah hmm. menjarakkan urusan agama daripada kehidupan ya. Jadi mereka, mereka anggap politik itu adalah urusan hidup dunia semata-mata hmm. kemudian uh, awal ini urusan agama so tak boleh campur. Mm -hmm. Pada saya sebenarnya itu konteks yang salah. Mm. Mengikut pandangan Islam mm. uh, politik itu asal saja untuk uh, untuk Islam. Mm. Untuk memastikan syariat itu dapat didaulatkan, mm. untuk memastikan Islam dapat diamalkan. Yeah. Maka dia uh, selari dengan kerja dakwah. Mm. Maka uh, sebab itulah saya sebenarnya apabila menerima taklifan ini Ataupun mm -hmm. tanggungjawab ini mm -hmm. Uh, peringkat awal memang berdebar lah, berdebar dengan maksud mm. saya bimbang kalau kalau saya gagal untuk menunaikan tanggungjawab. Yeah. Tetapi saya beritahu pada diri saya saya kata mm. uh, saya kena challenge saya kena cabar diri untuk mm. ambil tanggungjawab ini untuk terima tanggungjawab ini mm -hmm. uh, bagi membuktikan bahawa mm. uh, apa yang kita lakukan selama ini di mana pun pentas kita berada yeah. atas nama politik ke atas nama dakwah ke mm -hmm. dia mem dia mempunyai tujuan yang sama iaitu yeah. untuk mm. Mengajak manusia mengabdikan hmm. diri kepada hmm. Allah dan mendaulatkan syariat Allah dan hmm. membetulkan cara hidup masyarakat, ikut cara hmm. yang dikenaki oleh Allah. Hmm. Hmm. Ha, jadi itu politik saya, ya. ha, bukan politik untuk semata-mata mencari kuasa <laughs> pengaruh dunia meninggalkan Islam tidak. Tidak. Eh. Ini sebenarnya yang uh, sedang diperhatikan oleh uh, segenap lapisan masyarakat kerana uh, parti PAS uh, yang pernah diwakili oleh Uh, yang bagi ustaz waktu ketika dulu di uh, Parlimen Kuantan yeah. uh, sering memperjuangkan tentang bagaimana temerlu. perlu uh, ha. uh, maafkan saya yeah. uh, untuk apa ni uh, menerapkan konsep eh uh, siasah uh, Islamiah kan uh, yang tidak mengasingkan di antara uh, dunia dan juga akhirat itu dan uh, sekarang ini adalah masa yang terbaik yeah. untuk uh, ustaz uh, terapkan konsep ini dalam organisasi seperti Yadim ini jadi kebetulan pula uh, sempena sambutan Maal Hijrah 1442 kita dapat saksikan bagaimana Yadim akan menyambut ulang tahun ke-48. Ya. Menariknya apabila Yadim ditubuhkan pada 1 Muharram ya. uh, 1394. Ya. Uh, jadi ertinya 1 Muharram uh, 1442 ni genap usia 48. 48 tahun. Sempena semangat hijrah ini, mungkin ustaz boleh share kongsikan dengan kita apa yang boleh kita belajar daripada konsep hijrah dan kita terapkan dalam pengurusan sebuah organisasi dalam dakwah ini. Ya. Yeah. Kalau kita lihat uh, dalam falsafah mm -hmm. ataupun dalam prinsip mm -hmm. uh, hijrah itu sendiri adalah mm -hmm. uh, suatu yang pernah diungkap oleh seorang sahabat yang bernama Rubai bin Amir mm -hmm. radhiyallahu anhu. Ya. Yeah apabila ditanya kenapa dia datang bertemu dengan pemimpin hmm. uh, Rus, hmm. Al, apa ni, Rustam pada waktu itu, hmm. Panglima Rustam pada waktu hmm. itu. Hmm. Rubaknya kata uh, iba iba ta'asana linuh kerja manusia min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad mm wa min jawril adyan ila adlil alislam mm -hmm. wa min diqid dunya ila siatihah wal akhirah mm so ada tiga kat situ hmm. yang pertama kami dibangkitkan kami diutuskan adalah hmm. untuk mengeluarkan manusia daripada pengabdian diri sesama hamba hmm. kepada mengabdikan diri kepada Tuhan yang mencipta hamba yeah. itu satu konteks Betul. yang kedua uh, mengeluarkan manusia siapa yang mahu di kalangan mereka hmm. sebab kita tidak ada pemaksaan hmm. ha? siapa yang mahu di kalangan mereka keluarkan mereka daripada kezaliman ideologi Yeah. Uh, yang dicipta yang direka oleh manusia kepada keadilan Islam mm. yang diwahyu dan diturunkan oleh Allah. Itu yang mm. kedua. Mm -hmm. Kemudian yang ketiga ialah keluarkan mereka siapa yang mahu di kalangan mereka mm. daripada kesempitan dunia yang mm. penuh dengan morgana, tipu daya, tipu helah mm -hmm. duniawi ini mm -hmm. kepada keluasan dunia dan dan akhirat yang dijanjikan mm. oleh Allah. Mm -hmm. Jadi konsep hijrah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut oleh para alim ulama ialah terhenti pada tiga objektif ini. Yang pertama ialah untuk berhijrah daripada berpindah ataupun keluar daripada pengabdian diri sesama hamba kepada mengabdikan diri kepada Tuhan hamba yang mencipta hamba. Jadi yang kedua tadi ialah daripada kezaliman, kepincangan ideologi yang dicipta oleh manusia kepada keadilan Islam yang diturunkan oleh Allah dan yang ketiga daripada ketepitan dunia kepada keluasan akhirat. Jadi ketiga-tiga ini adalah akan menjadi satu objektif besar mm. yang saya akan garapkan sewaktu mm. saya ditaklifkan untuk memacu yayasan dakwah Islamiah Malaysia mm. ini. Mm -hmm. uh, maknanya dengan semangat uh, dengan semangat uh, yadim mm. yang disebutkan tadi sebagai mm. uh, merangi ulang tahun ke-48 tempoh yeah. Muharram ini. Mm -hmm. Saya mengingatkan semula satu objektif Yeah. Yang diletakkan pada tahun 74, mm. uh, ialah waktu perubahan. Mm -hmm. Kalau tahun masihnya tahun 74, mm -hmm. uh, ialah uh, menasionalkan gerakan dakwah mm. dalam negara kita. Mena mm -hmm. nak, nak mengangkat program-program dakwah ini menjadi satu program mm -hmm. nasional, mm -hmm. ataupun dalam bahasa lain ialah arus perdana gerakan mm -hmm. dakwah. Mm -hmm. Jadi artinya dakwah itu dia bukan lagi satu mm -hmm. uh, program satu gerakan yang mm -hmm. hanya di jabatan-jabatan tertentu mm -hmm. ataupun peringkat-peringkat tertentu masjid mm -hmm. surau dan tempat yeah. Tapi mm -hmm. dia menjadi agenda negara mm -hmm. di agenda negara. Ha, sebab mm -hmm. itulah uh, kami insya Allah uh, akan uh, menjadikan satu campaign uh, besar-besaran. Mm -hmm. uh, bukan saja pada Muharram sempena sambutan ulang tahun hmm. uh, Yadim ini yang hmm. ke-48 tapi apabila hmm. kita masuk bulan berikutnya hmm. uh, pada Rabiul Awal nanti hmm. Muharram, Safar, Rabiul Awal hmm. biasa kita akan sambut Maulud Nabi yeah. uh, itu biasa di kalangan kita masyarakat Melayu hmm. uh, kemudian uh, kami akan mengisytiharkan hmm. uh, Rabiul Awal itu sebagai bulan dakwah hmm. mulanya kita nak target pada Muharram tapi yeah. oleh kerana dia perlukan persiapan dan ambil mm -hmm. masa mm -hmm. maka saya jadikan Rabiul Awal itu sempena bulan kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan SAW. Nabi dilahirkan Assalam. untuk menyampaikan Islam pada ummah mm -hmm. maka kita akan isytiharkan bulan dakwah. Mm -hmm. Maknanya kita akan promote dan mm -hmm. kita akan pastikan sepanjang bulan itu dengan gerakan dan aktiviti-aktiviti dakwah yeah. mm -hmm. dan bukan bermakna Dakwah hmm. itu sebulan tu saja, tapi hmm. dia sebagai satu momentumlah untuk hmm. uh, promosi okay. uh, gerak kerja dakwah. Hmm. Dengan arti kata saya nak memastikan hmm. supaya gerakan dakwah di Malaysia ini akan hmm. diarus perdana hmm. supaya semua orang cakap pasal dakwah. Ya, uh, dakwah tu menjadi budaya hidup. Bodoong hmm. ilah sabili rabbi kabillahi hikmah. Ajak orang kembali kepada Islam ni hmm. bukan kerja ustaz, yeah. bukan kerja tu Lebai saja, tapi kerja semua orang betul untuk ajak manusia kembali kepada hmm. Allah. Jadi hmm. dia nak uh, nak kita nak budayakan mereka tu kita kena hmm. cetus momentum. Hmm. Ha, nanti kalau saya sebut gitu tadi orang kata uh, kenapa sebut bulan dakwah? apakah apakah bulan lain tak berdakwah bukan begitu <laughs> maksud dia. Ha, hmm. jadi kita akan kekalkan macam kita hmm. promote uh, hmm. tahun melawat Malaysia dah. Betul. Jadi apakah kita hmm. nak orang melawat tahun tu a? Ha, tidak ha. tapi maknanya itu sebagai satu promosi. Tentu, promosi. Hmm. Terima Insyaallah. ustaz. Jadi tuan-tuan dan pemban itu dia. Uh, bulan dakwah kebangsaan yang akan digerakkan oleh Yayasan Dakwah Islamiah Yadim. Tapi menariknya, uh, bagaimana untuk kita melaksanakan? Sebab tugas dan tanggungjawab untuk melaksanakan dakwah ini bukan hanya terletak kepada tok Lebai, bukan hanya terletak kepada ustaz, bukan hanya terletak pada masjid dan surau, tetapi tanggungjawab ini uh, kita akan uh, sebarkan kepada semua. Uh, cuma persoalannya sekarang ini, ustaz ialah apa strategi yang akan dilakukan oleh pihak Ustaz Yadim dalam kita nak menyelaras semua agensi-agensi dalam memastikan dakwah di negara kita ini terus tersubur. Tapi bukan Ustaz jawab sekarang, kita berhenti rehat seketika jawapannya selepas ini. Oleh itu, mari semua kita sambut bersama dengan yang dipertua YADIM Yayasan Dakwah Islamiah yang berbahagia uh, Ustaz Nasrudin Hasan Tanpawi uh, kita sedang berbual dan bercakap dengan ustaz tentang uh, hasrat, gagasan dan juga hala tuju kepimpinan beliau uh, setelah dilantik sebagai yang dipertua YADIM sejak 20 Julai yang lalu Baik, seketika tadi Ustaz kita telah bercakap tentang uh, hasrat yang uh, akan disemarakkan oleh pihak Yadim yeah. di bawah pimpinan Ustaz bagaimana kita nak membawa uh, persepsi ataupun imej dakwah ini bukan hanya terletak pada golongan-golongan tertentu tetapi dakwah ini perlu disemarakkan, perlu digerakkan oleh semua pelbagai pihak sama ada swasta, kerajaan, NGO, badan-badan uh, uh, masjid, surau dan sebagainya perlu disemarakkan dan setakat ini yang disebut oleh ustaz tadi ialah bagaimana nak menjadikan uh, bulan Rabiul Awal sebagai bulan dakwah dan uh, sudah pasti akan menghadapi uh, suatu cabaran yang sengit uh, bagaimana kita nak me membawa semua persefahaman di kalangan NGO-NGO yang ada di negara kita ini NGO yang menggerakkan uh, uh, aktiviti dakwah ini uh, sudah pasti menghadapi suatu cabaran yang sangat besar kerana kita faham setiap NGO ini kebanyakannya dia mempunyai uh, hala tuju masing-masing, dia mempunyai fikrah masing-masing, ideologi masing-masing. Bagaimana peranan Yadim dalam nak memastikan uh, semua NGO yang ada di negara kita ini apabila Yadim ingin menggerakkan satu contoh bulan dakwah, bagaimana kita nak menyatupadukan semua NGO ini, Ustaz? Ya. Uh, langkah yang pertama yang telah pun saya ambil ialah hmm mengemukakan satu uh, konsep untuk dipahami oleh semua pihak hmm. iaitu buka sempadan hmm. runtuhkan tembok. Hmm. Dengan maksud saya nak menjadikan yatim ini sebagai satu dermaga besar. Hmm. tempat berlabuhnya semua NGO-NGO. NGO-NGO hmm. Islam yang uh, berorientasikan dakwah dan hmm. kebajikan. Hmm. Sebab Uh, apa yang paling penting di sini ialah uh, penyatuan. Yeah. Yang strategik. Hmm. Supaya kerja-kerja amal Islami termasuk kerja-kerja dakwah dan kebajikan itu digerakkan secara terancang hmm. dan secara berkesan. Hmm. Jadi uh, kami bukanlah bermaksud untuk nak jadi bos kepada NGO-NGO sebagaimana al-Fadil uh, hmm. sebut tadi hmm. bahawa NGO-NGO ni -NGO dia ada hala tuju dia sendiri, dia ada yeah. ada pemikiran dia sendiri, aliran mm. dia sendiri. Mm -hmm. uh, kita sangat menghormati uh, mm. setiap penubuhan mm. NGO tersebut mm. dengan ketersendirian mereka. Yeah. Tetapi uh, Yadim mahu menjadi koordinasi. Mm -hmm. Penyelaras, penyelaras. Mm. Uh, kepada semua NGO-NGO ini supaya mm -hmm. kita bergerak sehayun tangan Selangkah kaki maknanya hmm. begitu, sederap kita Sederak. bergerak hmm. supaya dia uh, boleh membentuk gelombang hmm. yang saya guna selalu dalam cogan kata saya ialah hmm. melestarikan gerakan dakwah hmm. ke arah membentuk satu gelombang dakwah hmm. supaya tadilah hmm. mengaruskan perda mengarus perdana dakwah hmm. dan perda menjadi program negara. Hmm. Jadi uh, dengan itu NGO-NGO ni -NGO uh, mesti mempunyai uh, kesanggupan kesediaan untuk hmm. uh, selaras dan bergabung. Mhm. Hmm. Kita ramai yeah. uh, pihak. Kita banyak pihak. Hmm, bukan hmm. saja NGO, bahkan Betul. individu, bahkan hmm. uh, tadi parti-parti uh, politik yang yeah. mau kan Islam, yang mahu hmm. Islam tu dapat ditegakkan. Hmm, hmm. Yang uh, pihak daripada masjid surau Betul. dan mana mana lah hmm. pihak bukan saja pada institusi agama. Hmm, hmm. Uh, jadi semua kena kita gabungkan. Hmm dengan segala kepakaran dengan segala keunikan yang ada pada NGO. Sebagai contoh yeah. tadi saya mendapat kunjungan daripada hmm. Persatuan Perubatan Ibn Sina. Hmm. Uh, Doktor-doktor ada yeah. lebih daripada Seribu lebih uh, hmm. 3300 orang doktor yang bergabung dalam NGO ini. Hmm. Yang mana mereka ni uh, bidang kepakaran mereka? Doktor. Hmm. So apa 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 peranan NGO uh, dokt, perubatan ini hmm. dengan dakwah? Ya. Yeah. Ya, yeah, saya kata sangat rapat. Contoh, sebahagian kawasan, sebagai tempat hmm. kita nak masuk berdakwah. Hmm. Kalau kita menggunakan uh, semua channel, hmm. kebajikan, medical, uh, apa namanya uh, engagement, hmm. uh, social hmm. dan sebagainya, hmm. maka dia akan mendekatkan kita dengan masyarakat. Yeah. Nah, jadi dakwah hmm. ni dia luas, luas, ruang dia, dan hmm. dia boleh mengambil manfaat ruang kesempatan dari semua keadaan. Mm -hmm. Jadi oleh kerana itu saya alu-alukan sangat mm. NGO ni datang. Yeah. Uh, mm. Kalau nak suruh saya pergi pun saya sanggup pergi. Sanggup turun uh, Untuk mm. bersama engage dengan mana-mana mm. NGO dan saya sasarkan sekurang-kurang mm. sekurang-kurang mm -hmm. sekurang saya nak 500 NGO Islam mm. yang boleh uh, ber kolaborasi dengan Yadim mm -hmm. dalam menggerakkan gerakan dakwah mm -hmm. di atas tanah air kita. Baik, uh, Ustaz menggariskan cabaran yang paling besar dalam nak menjayakan agenda dakwah ini ...adalah uh, penyatuan NGO-NGO yeah. uh, yeah. yang wujud di negara kita ini. Yeah. Dan uh, seperti yang kita sedia paham, uh, kita di negara kita bahkan umat Islam di seluruh dunia apabila kita bercakap tentang soal penyatuan Uh, pelbagai resolusi pelbagai strategi telah dibuat. Tapi dia kelihatan seolah-olah macam agak sukar. Benar. Jadi semangat hijrah uh, sempena kita menyambut hijrah ni ustaz. Bagaimana kita melihat strategi yang dilakukan oleh Rasulullah dalam penyatuan penduduk-penduduk uh, di Madinah itu akhirnya berjaya uh, membentuk sebuah uh, tamadun yang begitu besar dan dicontohi. Bagaimana Ustaz, isu penyatuan di kalangan NGO ini dapat kita ambil untuk kita menggerakkan agenda dakwah Islamiah itu? Yang pertama sekali, paling penting ialah apabila kita bercakap tentang penyatuan, dia kena ada tali pengikat. Hmm. Tali pengikat. Hmm. Uh, saya ibarat macam lidi-lidi lah. Yeah. Lidi-lidi yang kita cantumkan hmm. untuk jadi penyapu. Kan kita kena ikat hmm. Betul. supaya dia kukuh, dia hmm. kuat. Kalau kita rombak ataupun ikatan tu longgar hmm. dia akan terlerai dan hmm. akhirnya tidak menjadi satu kekuatan. Hmm. Maknanya lidah yang satu tu kita boleh patah anytime. Yeah. Tapi kalau lidah secekak tu saya rasa badang pun sukar untuk mematahkan. <laughs> Sebab dia kuat dengan diikat dengan tali. Hmm. Baik. Tali penyatuan itu ialah apa? Hmm. Islam. Islam. Ini yang Allah hmm. sebut dalam al al Karim hmm. uh, wa'tassimu wa bihablillah jami'a wala tafarraku berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah berpautlah hmm. kamu pada tali Allah dan hmm. jangan kamu berpecah belah jangan kamu bercerai berai hmm. jadi para alim ulama menafsirkan makna tali Allah itu ialah hmm. Islam yeah. ada ulama menafsirkan makna tali Allah itu ialah hmm. Al-Quran hmm. jadi Al-Quran Islam itu hmm. uh, sawaun bisawaalah maknanya perkara hmm. yang sama yeah. uh, Islam adalah agama yang bersumberkan al-Quran. Al-Quran menjadi sumber kepada Islam. Hmm. Jadi itu yang nombor satu kena ada. Yeah. Artinya penyatuan NGO yang pelbagai ini mesti hmm. base kepada al-Quran, hmm. base kepada Islam. Hmm. Jadi kalau semua NGO nak Islam, hmm. uh, nak menyebarkan Islam, hmm. nak menegakkan Islam, nak menghayati cara hidup Islam. Hmm. Jadi kenapa lagi harus ada pertelingkahan? Kenapa hmm. harus ada lagi uh, jalan yang bersimpang? Sedangkan musuh Hmm. Walaupun mereka berbeza ideologi, hmm. mereka boleh bersatu untuk menghadapi Islam dengan begitu terancang, dengan begitu strategik, hmm. dengan serangan pemikirannya, dengan serangan budayanya, hmm. dengan serangan persenjataannya. Hmm. Mereka boleh bersatu. Hmm. Saya ambil contoh, macam mana Amerika dengan Rusia. Hmm. Dua kiblat barat apa namanya Eropah ataupun musuh Islam yang yang hmm. yang, yang yang berbeza. Hmm. Tetapi untuk menghadapi umat Islam di Afghanistan satu ketika dahulu, mereka boleh bersatu. Saling jual-menjual senjata, menjadikan Afghanistan sebagai makmal, eksperimen persenjataan mereka dan sebagainya. Akhirnya yang menjadi binasi ialah umat Islam. Kerana pertelagahan. Umat Islam sendiri di kalangan mujahidin pun ada pelbagai aliran. Di 13-15 kumpulan. Jadi ambil pengajaran daripada situ. Bahawa umat Islam tak boleh lagi berpecah dan umat Islam tak boleh lagi mensia-siakan ruang-ruang hmm. uh, perpaduan itu hmm. sehingga, sehingga membenarkan musuh masuk yeah. daripada celah-celah longgar yang ada pada umat Islam. Hmm. Jadi saya punya uh, strategi pertama hmm strategi ini strategi umum lah. Yeah. Kalau sebut strategi khusus, <laughs> uh, tak boleh lah. Kata, yeah. orang, kata orang kampung saya maknanya, uh. tak boleh kabar korang lah uh. maknanya. <laughs> begitu. Sebab itu strategi uh. khusus. Betul. Strategi umum ni maknanya ialah uh -huh. kita bawa semua balik pada Islam. Uh -huh. Kita letak sewaktu NGO-NGO datang ke pejabat Yadim uh -huh. untuk berbincang. Saya mulakan muqaddimah saya. Islam. Kita letak Islam. Itu so, uh -huh. kita pakat mari kumun Islam. Betul. Jadi, uh -huh perbedaan yang ada itu hmm. jangan jadikan punca perbalahan. Hmm. Sebaliknya kita exploit uh, hmm. perbedaan itu untuk menjadi elemen-elemen kekuatan. Hmm. Uh, saya selalu buat analogi kawan-kawan. Saya kata begini. Hmm. Uh, di kampung saya ada satu sebuah gerai. Hmm. Gerai uh, gerai apa ya? Gerai Makcik Kiah lah popular <laughs> sekarang. Ya. Okey yeah. gerai Makcik Kiah. Hmm. Dia ni hanya menjual nasi kerabu. Hmm. Contoh. Akhirnya uh, klien dia tak ramai. Adalah hmm. dalam eh uh, 2 30 orang satu pagi. Hmm. Sebab menu dia hanya nasi nasi kerabu. Jadi saya singgah kedai saya kata Mak Cik Kia, kenapa satu menu je? Hmm. Ada tetai tak minat menu lain. Hmm. Mak Cik Kia nak maju tak dalam perniagaan? Hmm. Nak maju. Semua orang nak pendapatan yang lumayan. Hmm. Kalau gitu kenapa tidak pelbagaikan eh hmm. uh, menu. Nasi dagang buat, nasi kerabu buat, nasi lemak buat, nasi minyak buat. Hmm. Buat sampai 5 6 menu. Hmm. Jadi nantinya dapatkan hasil dia. Hmm. Alhamdulillah Makcik Kiah terima pandangan tu hmm. beberapa hari kemudian dia tukar perbanyakkan menu hmm. ternyata pelanggan dia bertambah. Hmm. Sebab <coughs> sebab dia telah meraihkan hmm. kepelbagaian dan perbezaan cita rasa masyarakat setempat. Yeah. Tak semua rakyat suka nasi kerabu. Hmm. <coughs> Maaf. Hmm tak semua orang suka makan nasi kerabu. Mm -hmm. Ada orang minat nasi kerabu, ada orang minat nasi minyak, ada orang mm -hmm. minat nasi lemak. Mm -hmm. Jadi kalau kita uh, jadikan kepelbagaian dan perbezaan itu sebagai satu kekuatan, mm -hmm. akhirnya makia mm -hmm. dapat menjana ekonomi dan peradaban yang baik. Mm -hmm. Jadi saya ambil keadaan itu dalam dakwah ini pun. Mm -hmm. Kita kena pelbagai apa kita kena rai dan kita kena menghormati dan kita kena exploit mm -hmm. kepelbagaian Uh, sektor, yeah. kluster itu mm -hmm. untuk menjadi kekuatan Atau, kepada mm -hmm. gerakan dakwah. Mm -hmm. Itu yang saya sedang lakukan sekarang. Selain daripada uh, cabaran uh, penyatuan uh, di kalangan NGO-NGO Islam yang ada di negara kita ini, uh, satu cabaran lagi yang pada pandangan saya ialah dari segi uh, peruntukan keuangan. Uh, seperti yang kita sedia maklum, NGO-NGO ini, uh, dia bergerak atas dasar uh, sukarelawan, uh, atas uh, kesukarelawanan, semangat kesukarelawanan jadi, uh, halangan untuk kita menyebarkan usaha dakwah itu mungkin akan sedikit terhalang dengan faktor ini. Uh, adakah pihak ustaz, pihak Yadim ada merancang untuk uh, menyediakan peruntukan-peruntukan tertentu contohnya kepada pihak-pihak yang ingin bekerjasama dalam menyebarkan dakwah ini supaya mereka bila ada fan, ada dana maka usaha dakwah itu lebih deras lagi. Ya, yeah. uh, saya sangat Uh, memahami uh, uh -huh. isu ini. Uh -huh. Sebab apabila kita membuka al-Quran, kita akan lihat satu daripada apa yang diajar oleh Allah. Uh -huh. Wa'aidulahum uh -huh. mastata'tum min quwwah. Uh -huh. Kamu kena bersiap sedia untuk menghadapi mereka iaitu uh -huh. lawan Islam uh -huh. dengan seluruh kekuatan yang ada pada kamu. Uh -huh. Jadi antara kekuatan yang dibahaskan oleh para alim ulama ialah quwwatul maliyah. Iaitu hmm. kekuatan dana, kekuatan hmm. material. Hmm. Betul? Kalau kita tidak ada dana, kita tidak ada peruntukan, uh, boleh kita bekerja untuk hmm. menyampaikan dakwah. Dan memang saya selut pun NGO-NGO hmm. yang memang hmm. all out di Medan dalam keadaan mereka bergerak secara sukarelawan. Cari yeah. dana sendiri, hmm. ada yang buat perniagaan kecil-kecilan, hmm. ada yang guna duit poket sendiri. Hmm. Mereka boleh buat kerja dakwah Dan mm. Alhamdulillah menghasilkan kejayaan mm. Andai kata mereka itu dapat uh, mm. Dana, dapat mm. peruntukan Tentu mm. saja mm. Gerakan mereka lebih marak mm. uh, Aktiviti dakwah lebih besar, lebih berkesan mm. Mm. Jadi oleh kerana itu uh, Saya berfikir dengan Rakan-rakan mm. di mm. uh, Yadim ini mm. Selain daripada kita memang uh, Mendapat suntikan Daripada pihak kerajaan mm. uh, Kita tidaklah Uh, nak bergantung sepenuh, uh, hmm. namun bukan bermakna kita tidak mengharapkan keran uh, ataupun hmm. bantuan kerajaan. Hmm. Uh, malah saya sendiri pun mengharapkan supaya kerajaan boleh menambah hmm. uh, peruntukan ataupun hmm. uh, bajet kepada Yadim kerana hmm. Yadim akan menggerakkan kerja-kerja hmm. dakwah yang besar. Da uh, hmm. Jadi saya hmm. mengharapkan kerajaan hmm. akan lebih uh, bermurah hati untuk salurkan uh, peruntukan hmm. itu. Hmm. Cuma Uh, untuk mendidik warga Yadim dan hmm. juga untuk mendidik NGO-NGO uh, saya hmm. dalam uh, koordinasi yang kita lakukan hmm. itu bukan saja pada gerakan tetapi juga hmm. pada usaha untuk menjana keuangan hmm. jadi saya pergi kepada satu projek yang kita sebut sebagai Yadim Berdikari, Yadim Berdikari. Ha, di bawah Yadim hmm. Berdikari ini kita create satu aktiviti hmm. uh, perniagaan berkebajikan hmm. ha, jadi insyaAllah sebab itu saya lontarkan beberapa hari yang lalu Sampai ke peringkat hmm. uh, Kita akan menubuhkan Yadim Mak hmm. Ataupun Pasaraya Yadim umpamanya. Hmm. Mark, Atau Pemarket Yadim Ataupun hmm. Mini Market Yadim hmm. Tujuannya adalah Supaya kita dapat Dalam masa yang sama berbakti Kepada hmm. masyarakat hmm. Uh, Dengan perniagaan kita hmm. uh, Kemudian kita juga dapat uh, Menjana keuangan hmm. Untuk badan dakwah Untuk menjalankan kerja-kerja dakwah hmm. Dan yang ketiga kita boleh Uh, berdakwah dengan cara menghidupkan ekonomi Islam dan hmm. barangan buatan Islam yang hmm. kita kempen uh, hmm. buy muslim first apa semua sekali. Yeah. Jadi hmm. itu adalah hmm. uh, satu langkah yang kita ambil. Hmm. Hmm. Jadi untuk kita pastikan kita dapat uh, menjana kewangan ini hmm. kita juga ada membina ataupun melancarkan tabung impak Mm. Uh, ini sebagai crowdfunding lah yeah. uh, untuk kita dapatkan sokongan daripada mm. masyarakat dan saya percaya ramai yang sudi mm. yang ada mm. lebihan rezeki yeah. yang dikurniakan oleh Allah tu mm. mereka nak share mm -hmm. uh, khidmat bakti pahala mm. dalam amal kebajikan kami mm. ada tenaga uh, salurkan wang kepada uh, tabung infak yang mm. hanya kita sebut sebagai mm. RM5 Hmm. Uh, per individu setiap bulan oh. salurkan kepada tabung infak yadin tu hmm. tabung ni boleh refer hmm. kepada Facebook rasmi hmm. yadin untuk dapatkan nombor akaun dia hmm. kemudian uh, salurkan setiap duit tu insya Allah hmm. kita akan salur jangan bimbang sebab yadin satu badan yang sangat berintegriti hmm. uh, audit pun dah dua tahun berturut-turut uh, yeah. memberi pujian kepada Yadim pengiktirafan mm -hmm. kepada Yadim dan kita pun dari segi pengurusan pun dapat uh, ISO mm -hmm. kemudian uh, telus mm -hmm. tindakan kita insyaallah mm -hmm. jadi masyarakat tak perlu ragu untuk memberi sumbangan mm -hmm. itu kerana kita akan turun ke masyarakat mm -hmm. dengan banyak program antaranya isat uh, al usrah uh, bantuan untuk keluarga banner rumah asnaf Uh, hmm. membaiki rumah asnaf ataupun sebagainya. Hmm. Kemudian yang kedua, musaadah COVID-19 yang hmm. kita lancarkan baru ni uh, dah bergerak ke seluruh uh, apa namanya negara. Hmm. Jadi termasuklah nanti kita akan membina usahawan-usahawan asnaf. Hmm. Maknanya asnaf yang kita bantu selama ni kita tak akan tinggalkan mereka kekal asnaf selama-lamanya hmm. sehingga sampai mereka mereka boleh naik taraf jadi usahawan dan membantu asnaf yang lain. Hmm. Itu juga dalam perangka, dalam hmm. perancangan kami Baik. Jadi insyaAllah hmm. soal keuangan memang sangat hmm. penting Dan panjang perbahasan dia, perbincangan hmm. dia, hmm. subjek dia Memang kami akan beri fokus hmm. insyaAllah Terima kasih uh, kepada Ustaz Nasruddin Hassan yang dipertua Yadim Telah pun uh, menjawab beberapa persoalan yang saya kemukakan Kita akan berhenti rehat sekali lagi uh, Jangan ke mana-mana sebab selepas ini ada soalan panas yang saya nak tanya dengan Ustaz. Ha, antaranya, apa pendekatan Yadim dalam menyantuni dakwah golongan anak muda? Dan soalan ini yang pasti ramai tertunggu-tunggu ialah Yadim ini seperti badan politik? Ustaz Nasaruddin Hasan akan menjawab selepas ini. Satu Muharram detik permulaan Perkiraan tahun Islam dijerah perindahan nabi dan kumatislah Kembali lagi bersama dengan saya kita bersama dengan slot fast bersama dengan yang dipertua Yadim Ustaz Nasruddin Hassan Tontowi masih lagi kita bercakap tentang visi dan misi halatuju tuju agensi dakwah iaitu Yadim dalam menggerakkan usaha dakwah di negara kita ini. Tadi ustaz telah pun berkongsi tentang bagaimana cabaran-cabaran semasa dalam kita nak meningkatkan dakwah Islamiah di negara kita ini apa usaha yang dilakukan oleh Yadim strategi yang dilakukan oleh Yadim dalam menyantuni badan-badan dakwah di kalangan anak-anak muda biasanya anak-anak muda ni dia rasa seperti tersisih bila sebut sahaja dakwah lebih kepada NGO-NGO yang besar yang dah ada nama yang dipimpin dianggotai oleh Figura-figura uh, hebat. Jadi bagaimana usaha dakwa uh, usaha yang dilakukan oleh Yadim dalam nak menyantuni NGO-NGO di kalangan anak-anak muda? Ya, yeah. uh, memang kita ada segmen hmm. uh, sebagai contoh dai muda Yadim. Hmm. Hmm. Kita ada segmen rakan siswa Yadim. Hmm. Ini adalah antara segmen yang mewakili anak muda hmm. dalam organisasi Yadim sendiri. Ya yeah dan termasuk juga kita uh, tidak pernah mengenepikan uh, mana-mana hmm. NGO yang melibatkan soal uh, aktiviti-aktiviti anak-anak muda. Yeah. Sebab itu saya rasa antara yang paling popular dan dekat dengan anak muda ni ialah sukarelawan jadi. Sukarelawan. Kerana tentu hmm. saja anak-anak muda ni kalau tengok pada background mereka ni hmm. terutamanya sekarang lah, hmm. anak muda gen generasi sekarang ni hmm. dia tak suka trika Betul. dan sebahagiannya hmm. tak tak suka terlalu dikongkong dengan organisasi yang hmm. ada protokolnya yang hmm. ada prosedirnya yeah. dia bebas hmm. uh, jadi uh, kelompok bebas begini dia su dia sesuai dengan sukarelawan hmm. sukarelawan ni suka dan rela hmm. jadi kita akan gerakkan mereka dan kebetulan uh, insyaAllah allah sehari dua lagi yeah. kami akan lancarkan satu form pendaftaran online hmm. sukarelawan yadim jadi hmm. sukarelawan yadim ini uh, suka ke saya sebut di sini lah hmm. uh, beberapa kali dah uh, orang tanya saya yeah. satu isu uh, hmm. contoh dulu sukarelawan ni dinamakan sebagai sukarelawan al-falah <laughs> satu ketika dahulu <clears throat> yeah. kemudian ditukar menjadi sukarelawan rahmah <laughs> eh apabila bertukar kerajaan tukar uh, nama jenama. Jadi hmm. sekarang ni apakah akan bertukar lagi? Ya. Ada orang tanya saya apakah bertukar lagi? Hmm. Jadi saya kata kalau begitu sampai bila nak sudah? dah <laughs> tukar daripada hmm. kerajaan Barisan Nasional al falah hmm. kerajaan Pakatan Harapan eh uh, Ar-Rahmah, hmm. naik kerajaan Perikatan Nasional nak tukar apa? Hmm. Istiqamah, begitu. <laughs> Jadi saya kata sampai bila nak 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 nah. selesai. Hmm. Jadi saya kata tukar lawan ni hak siapa? Hmm. Hak ya So hmm. why not sukarelawa Yadim ya? Letakkan nama jadi, Yadim. Kita hmm. sukarelawan Yadim. Hmm. Hmm. Jadi insya Allah lepas pada ni siapa-siapa pun hmm. naik jadi kerajaan ataupun siapa-siapa pun yang memimpin hmm. uh, sukarelawan ni Yadim. Yadim. Jadi tak hmm. perlu ada nama kedua nama ketiga di tengah. Hmm. Oh, kalau ada ada pula yang akui kita nak nama Al-Falah maknanya. yang? Berjaya. Hmm. ar rahmah yang Menyantuni. mengasihi hmm. so yadim tak ada nama tak kata yadim pun ada nama hmm. selain daripada yadim tu kependekkan kepada yayasan dakwah Islamiah Malaysia hmm. yadim tu maknanya ialah mengabadikan <laughs> diri ha, dalam sektor hmm. dakwah hmm. maknanya sukarelawan Sup itu telah mewakafkan dirinya dalam hmm sektor dakwah untuk berdakwah yeah. untuk menyantuni masyarakat. Yeah. Jadi saya kira cukup lah lengkap dah. So cara lawan Yadin. Mm. Ah ha, gitu. Jadi kalau bubuh dalam vest at atas belakang, vest ke, ataupun mm. uh, uniform tu daripada jauh lagi orang nampak. Oh itu sukarelawan so, Yadin punya. Mm. So secara tak langsung nama Yadin pun berkembang, mekar, mm. uh, kemudian dia pun tak perlu nak uh, mengalami pertukaran sepanjang mm. masa. Mm. Jadi sukarelawan so, Yadin insya-Allah dia akan mewakili mm. semua pihak dan mm -hmm. saya pasti dia akan lebih dekat kepada anak-anak muda. Dan saya sasarkan, mm -hmm. saya sasarkan uh, sepanjang tahun ini mm -hmm. untuk dapatkan 20 pendaftaran, 20,000 pendaftaran. 20,000 mm -hmm. ha, 20, pendaftaran sukarelawan karyawan, mm -hmm. Yadim uh, mm -hmm. secara online yang akan kita buka. Mm -hmm. Dan mereka ni kita akan kluster uh, lah. Saya mm -hmm. mungkin nanti dia akan terbuka mm -hmm. kepada segmen. Uh, Uh, pendidikan mm -hmm. dakwah di lapangan mm -hmm. uh, dan sebagainya lah jadi aktivitinya mm -hmm. untuk melibatkan anak-anak muda ialah kita akan sesuaikan mm -hmm. uh, aktiviti dakwah ke pemudaan mm -hmm. uh, aktiviti dakwah ke pemudaan ni mungkinlah tak sesuai crusus mm -hmm. uh, uh, jenazah <laughs> apa semua mungkin dia lebih sesuai dalam bentuk ekspedisi mm -hmm. uh, dakwah dan sebagainya yeah. itu mm -hmm. nanti kita akan ada uh, hak umur ustaz untuk menjadi sukarelawan tidak ada tidak terbuka. ada So, sukarelawan warga emas pun ada di kalangan Boleh, kita terbuka tak dia, dia dia tak ada batas tak ada limit hmm, baik baik ustaz uh, kita sudah berada di uh, penghujung uh, perbincangan ataupun sembang-sembang kita pada sesi kali ini ada satu soalan yang agak sensitif yang saya nak tanya kepada ustaz tapi ini datang daripada netizen sendiri uh, tentang persepsi sesetengah pihak kepada badan dakwah seperti Yadim kerana uh, mereka berpandangan uh, Yadim ini sebagai ejen uh, kepada politik yang memerintah uh, siapa yang memerintah maka dia akan bertukarlah kepimpinannya uh, sebelum ini orang ini, sebelum ini orang ini dan kita lihat sejarah uh, pelantikan uh, teraju kepimpinan Yadim ini sejak daripada dulu adalah figura-figura uh, politik tanah air bagaimana Ustaz nak menjelaskan kepada masyarakat bahawa uh, kita sebenarnya bukan uh, menjadi agent uh, tok-tok lah kita kata kepada sebuah badan politik. Ya, yeah. uh, Yadim adalah yayasan dakwah Islamnya Malaysia. Hmm. So dia akan kekal dengan imej dakwah. Hmm. Walaupun uh, figure itu adalah daripada lantikan uh, politik hmm. ataupun figure-figure politik hmm. sebab mengikut uh, surat ikatan amanah. Hmm. Yadim ni dia direct berada di bawah perdana menteri. Hmm. So, perdana menteri itu sendiri adalah figure politik. Yeah. So hmm. perdana menteri lah yang melantik hmm. uh, siapa yang dipertua, siapa timbalan pertua dan juga ahli lembaga hmm. uh, pemegang amanah. Hmm. Baik itu dia punya surat ikatan amanah ataupun hmm. uh, sebagai pelembagaan lah kepada yeah. Yadim. Hmm. Persoalan kita ialah pembawaan, hmm. pendekatan. Hmm -mm. Uh, orang politik dia tidak bersalah. Hmm. Jangan hukum oh orang politik tak boleh berdakwah. <laughs> kalau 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 dia masuk berdakwah maka dia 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 salah. Jadi itu satu kezaliman hmm. yang tidak selayaknya. Hmm. Orang politik ini ialah satu figure, satu individu yang berada pada satu sektor yang penting hmm. untuk membangunkan negara, untuk membangunkan ummah. Asal saja dia mempunyai satu pembawaan, hmm. pendekatan, matlamat, objektif yang betul. Hmm. Sebenarnya saya sebut tadi, hmm. Nabi juga dalam masa yang sama dia adalah pendakwa dan dia adalah pemimpin politik. Yeah. Kanet Banu Israel, hmm. Tasu suhumul Ambia hmm. adalah bani Israel itu pemimpin-pemimpin mereka hmm. adalah pemimpin di kalangan nabi-nabi Alisimusallatu Wasalam. Hmm. Jadi artinya uh, politik ni jangan kita anggap negatif jangan tabulah dengan, yeah. dengan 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 hmm. politik yang penting ialah pendekatan dan juga hmm. bagaimana ia memimpin hmm. ha, di situ baru kita boleh judge baru kita boleh buat orang uh, panggil penghakiman dan hmm. keputusan hmm. benarkah dia bertindak selayaknya ataupun sebaliknya yeah. kalau uh, dia bertindak maknanya menjadikan yayasan dak ni lari daripada objektif lari hmm. daripada matlamat sebab yayasan hmm. ni dia ada ada matlamat dia dia ada objektif dia hmm. dia ada misi dan visi dia siapa pun datang orang politik ke hmm. orang bukan politik ke dia kena follow yeah. uh, misi dan visi itu kalau lari hmm. daripada misi dan visi ni walaupun dia bukan orang politik dia tetap salah ya yeah. ha, begitu hmm. jadi saya nak beritahu kepada rakan-rakan rakan, termasuk mm -hmm. uh, netizen dan juga siapa jualah mm -hmm. supaya menilai secara adil mm -hmm. melihat kepada watak pendekatan dan pembawaan figure yang memimpin mm -hmm. uh, dan itu tanggungjawab mm -hmm. saya beritahu program saya datang ke sini membawa satu tanggungjawab. Ya. Yang saya kena jawab bukan pada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sahaja hmm. secara organisasinya, hmm. tapi saya kena jawab pada Allah. Kullukum ya. ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyyati. Hmm. Setiap so, kamu adalah pemimpin dan kamu akan ditanya akan hmm. kepimpinan kamu. Hmm. Jadi bagaimana kamu bawa yadim ini hmm. untuk menepati hasrat uh, sebagai sebuah yayasan dakwah. Hmm. Jadi saya tak boleh jadikan Yadim ni sebagai parti politik. Hmm. dia figure politik dengan parti politik itu berbeza. Hmm. itu berbeza. Jangan hmm. jangan jangan samakan. Oh itu figure politik nanti dia akan jadikan Yadim sebagai parti politik tidak. Hmm. dia tak boleh begitu. Hmm. Dan Yadim kekal sebagai sebuah yayasan daun dan saya pun uh, bekerja mengikut lunas yang ada, bercakap tentang dakwah. bekerja untuk takwa hmm. dan kita waktu saya kata lepas pada ni Yadim boleh bertemu dengan semua pihak Hmm. Uh, yang nak kepada dakwah Islam tak kira dia individu, dia NGO, dia parti politik, hmm. dia siapa pun, hmm. asalkan hasrat dialah untuk berdakwah, hmm. mengajak hmm. manusia kembali kepada Allah hmm. dengan ikhlas, dengan jujur, hmm. Hmm. maka segala perbezaan itu saya akan hmm. uh, saya akan Manipulate untuk menjadi kekuatan kepada yang insya Allah. Main. Jadi. Uh, InsyaAllah saya hmm. juga Perjanjilah hmm. Pada diri saya Untuk tidak Mengkhianati amanah ini hmm. Dan uh, Melaksanakan Kerja-kerja dakwah Dengan sebaik yang mungkin. baik Terima kasih Ustaz Soalan terakhir Sebelum akhir Apakah nasihat Ustaz ha, Kepada Semua Badan-badan dakwah Dan individu Masyarakat Islam masyarakat, Rakyat Malaysia Seluruhnya ha, Khususnya sempena Dengan semangat Hijrah Maal hijrah ini ha, Apa yang boleh Kita lakukan Bersama demi kesejahteraan negara kita. Ya, saya sangat mengharapkan supaya kehadiran Yadim uh, diterima oleh semua. Hmm. Diterima oleh segenap lapisan masyarakat. Hmm. Penerimaan dan sokongan itu sangat penting. Hmm. Uh, untuk kami uh, bekerja dengan penuh yakin. Yeah. Sebab uh, kepercayaan rakyat dan masyarakat itu hmm. adalah harga diri kami. Yeah. Uh, untuk kami bekerja dengan begitu dedikasi berdasarkan kepada peraturan yang telah ada. Hmm. Jadi, termasuk juga sebagai contoh, apabila hmm. kita uh, lancarkan dana. Hmm. Kalau orang tak percaya pada Yadim, hmm. jangan harap kita dapat walaupun satu sen. Betul. Jadi, untuk mendapat dana bekerja, harus ada kepercayaan ini memang harapan saya. Jadi hmm. rakyat boleh uh, lihat teliti aktiviti kami, kerja kami melalui bukan saja pada laman-laman web uh, hmm. rasmi YADIM, hmm. tapi boleh juga datang ke pejabat YADIM, hmm. boleh juga bertanya orang tentang apa itu YADIM dan hmm. sebagainya yang belum mengenali hmm. uh, supaya dapat melihat dengan dekat. Hmm. Dan kalau ada masalah, kalau ada kekurangan, saya sendiri selaku yang dipertua hmm. sangat mengalu-alukan Uh, teguran, hmm. nasihat, bimbingan, hatta kritikan pun. Hmm. Saya di Facebook saya hmm. orang kritik saya bertalu-talu, hmm. kritiklah macam-macam isu. Akhir-akhir ini uh, panas juga lah <laughs> uh, dengan isu Taufiahnya, yeah. dengan isu hmm. uh, Dr Zakhe Nae'nya, hmm. dengan macam-macam isu. Hmm. Uh, walaupun itu adalah isu yang diexploit hmm. oleh pihak tertentu hmm. ataupun dimanipulit oleh pihak tertentu bukan isu hmm. sebenar pun yeah. tak sepatutnya jadi isu tapi diisukan hmm. uh, hmm. saya tak delete pun hmm uh, teguran ke kritikan terbuka saya terbuka hmm. uh, saya baca yang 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 tak berguna yang apa saya abaikan hmm. tapi yang mana baik saya ambil walaupun yeah. saya tak maklumkan kepada orang tapi secara senyapnya saya mempelajari daripada kritikan. Hmm. Saya saya sebenarnya dalam membina hmm. karakter diri saya sebagai seorang pemimpin hmm. uh, saya banyak belajar daripada kritikan. Hmm. Uh, sebab uh, kalau orang kritik artinya dia macam menembusi uh, ruang yang orang lain tak nampak. Mm -hmm. Tama ada dia sengaja korek mm -hmm. Ataupun memang ada Ruang-ruang uh, yang memang dia boleh masuk Untuk menghantar okay. kritikan itu Dan mm -hmm. saya terpaksa membaiki diri mm -hmm. uh, Jadi uh, Mungkinlah saya tak akan Maklum pada orang Sebab kita pun mm -hmm. Ada juga Rasa malu Rasa uh, Aibnya Kalau orang tegur Kritik terbuka begitu Tapi diam-diam Saya akan mm -hmm. balik rumah mm -hmm. Bentar sejadah Semayang dua rakaat Saya akan menu, Fikir Ish betul juga apa yang orang kata pada aku So saya akan baik diri, muhasabah. Saya akan muhasabah, saya akan mm. baik diri. Saya tak terima kasih pada semua sahabat-sahabat. Yeah. Cuma, mm -hmm. lepas ni janganlah kasar-kasar sangat. pedah-pedah <laughs> <laughs> sangat, okey. berberapa berpadahlah. Okay. Meskipun saya bersikap begitu tapi mm -hmm. saya mengharapkan insya-Allah uh, Yadim terus mm -hmm. maju mm -hmm. dan disokong oleh semua pihak. Mm. Uh, saya juga dalam perancangan untuk bertemu dengan rakan-rakan lama hmm. uh, veteran-veteran bekas-bekas pemimpin Yadim dulu hmm. untuk mendapat pandangan dan nasihat hmm. mereka insya-Allah. Ya, baik. Baik Ustaz, terima kasih banyak atas perkongsian idea visi, misi, matlamat dan juga strategi umum yang akan dilaksanakan oleh Yadim uh, dalam tempoh uh, segera bagi memastikan syiar Islam dan juga dakwah Islamiah terus kekal subur dan semarak di uh, negara kita ini khususnya dan dunia ini secara amnya baik Ustaz, sebelum kita berpisah saya nak minta Ustaz sebut satu perkataan sahaja yang menggambarkan perasaan, harapan Ustaz kepada seluruh kakitangan Yadim dan juga semua NGO-NGO yang ada di negara kita ini, syaratnya satu perkataan sahaja yang menggambarkan hasil. dua lah <laughs> dua Yadim di hatiku <laughs> Alhamdulillah Yadim di hatiku. Terima kasih banyak sekali lagi Ustaz Nasruddin Hasan Tantawi yang dipetua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim kerana sudi bersama dengan uh, slot khas bersama YDP uh, Yadim pada kali ini. Uh, terima kasih atas uh, tontonan anda dan juga sokongan anda terus menyokong media sosial rasmi Yadim. Klik like, share dan juga subscribe uh, bagi menyokong usaha dakwah yang dilaksanakan oleh Yadim. Ampun maaf dari saya sehingga kita bertemu di waktu yang lain wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum